Itu Kementerian Pertahanan masih menunggu laporan rasmi insiden serangan orang awam terhadap kenderaan pasukan pengaman Malaysia di Lubnan kemarin. Menterinya, Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin mengesahkan 10 pegawai dan anggota pasukan Malbat 85011 selamat dan tidak mengalami sebarang kecederaan. Insiden jam 5.32 petang waktu tempatan ini membabitkan dua kenderaan fitted for radio FFR ketika melalui kawasan Test Road Burj Al Qibli di Bandar Tayar. Kenderaan yang berhenti kerana kesesakan jalan raya tiba-tiba diserang hampir 30 individu. Kumpulan terbabit membaling batu dan memancitkan semua tayar kenderaan Malbat menggunakan senjata tajam. Tindakan agresif itu bagaimanapun dihentikan selepas dimaklumkan kenderaan itu membawa pasukan Malaysia. Memang di kawasan itu penduduk-penduduk memang sangat hostile kepada pasukan Malbat daripada pasukan International Unifil yang dikelolakan oleh Itali. Jadi apabila diberitahu bahawa kita datang daripada Malaysia, maka tindakan-tindakan itu diberhentikan. Susulan kejadian berkenaan, pihaknya mencadangkan bendera Malaysia diletakkan di atas kenderaan yang terlibat dalam misi keamanan dan pengawasan di Lubnan.